Okay, uh, salamualaikum, salam sejahtera, salam GBN, salam Malaysia, salam kuasa ketiga. Okay, hari ini uh, saya tak ada banyak isu berkembang, uh, berkenaan perkembangan politik semasa. Jadi saya guna kesempatan ini untuk menjawab satu dua soalan yang ditimbulkan kepada saya oleh audience. Okay, menerusi email. Okay soalan-soalan uh, ni uh, bersangkut paut jugalah sedikit sebanyak dengan apa yang saya ceritakan selama ini. Okey, kita mulakan dengan soalan pertama. Okey, ada seorang penonton dan pembaca The Force bertanya kepada saya. Okey. Uh, berita palsu. Dia kata baru-baru ni RJR ada bercerita berkenaan dengan berita-berita palsu yang ditularkan oleh tim A ataupun kumpulan yang bersangkut paut dengan tim A okey dan adakah berita-berita uh, palsu ni uh, sorry bagaimanakah berita-berita palsu ni dicetuskan sebab Reggie uh, Regi ada sentuh sedikit dalam sidang media tetapi boleh perinci dengan lebih banyak sebabnya penonton ini juga pernah melihat dua tiga kali bagaimana berita-berita palsu ini ditularkan ia seolah-olah ada satu corak ada satu pattern okey kedua bersangkut paut juga dengan isu tim A ni ada seorang lagi pendengar yang bertanyakan kepada saya bukankah tim A dan tim B ni wujud dari dulu lagi okey jadi dua soalan ni kita jawab dulu okey pertamanya yang ni mudah sikit berkenaan dengan berita palsu Okey, sebelum pilihan raya umum ke-14, kita banyak didendangkan dengan berita-berita <coughs> palsu Saya mengaku Saya mengaku Lumrah politik memang dah, dah jadi lumrah, lumrah politik Di mana parti-parti politik akan menerusi jentera-jentera mereka Sedikit sebanyak menyebarkan berita-berita palsu yang bercorak propaganda Itu saya mengaku tetapi selepas pilihan raya umum ke-14 dan selepas bulan September 2018 saya mula menyedari apabila saya memperkasakan jaringan komunikasi saya dengan uh, first level ya dari directly from sources dan MP dan sebagainya saya mula mendapati bahawa sebenarnya berita palsu ini wujud di kedua-dua belah Iaitu di Barisan Nasional dan di Pakatan Harapan Okey <tuh> Tapi apa pun saya mengaku Memang ada berita palsu dulu Contohnya Isu bersangkut paut dengan Tol Konsesi tol Ada yang benar tetapi ditokok tambah Pokoknya Berita-berita palsu ni bercorak bertokok tambah uh, ditokok tambah apabila ada satu kebenaran mereka tambah dengan kepalsuan sebab kebenaran tu mereka mungkin ada data mungkin ada fakta jadi mudah dipercayai apabila mereka menunjukkan data atau fakta tersebut tetapi mereka selitkan juga berita palsu dan pakar yang melakukan benda ni adalah Claire Rucasol Brown dari Sarawak Report jadi dia mengeluarkan banyak money trail-money trail, money trail dokumen-dokumen bersangkut paut dengan isu 1MDB SRC tapi diselit juga dengan berita-berita palsu dari sumber-sumber yang tidak dikenali dan tidak pernah dinamakan. Jadi pada masa itu saya ingat lagi saya tidak ada direct communication tapi saya berinteraksi dengan layer kedua yang bersangkut paut dengan sel media Barisan Nasional khususnya Najib Razak. Jadi layer kedua layer ketiga ni saya duduk sebelah sana dan dalam komunikasi-komunikasi ini saya diberitahu memang benar memang palsu dokumen-dokumen dan manitril-manitril yang dikemukakan oleh Claire Brown atas sebab ini, atas sebab itu dan sebagainya jadi pokoknya banyak aa, benda yang didedahkan oleh Claire Brown tu palsu dan saya pun banyak menulis berkenaan dengan kepalsuan ini Kemudian selepas bulan September 2018 saya beransur-ansur dapat tahu lebih-lebih lagi apabila kes mahkamah 1MDB bermula. Saya mendapati bahawa dokumen-dokumen dan beberapa perkara yang kononnya ataupun saya diberitahu adalah palsu sebelum pilihan raya umum ke-14 sebenarnya menjadi bahan bukti sahih di dalam mahkamah. Dan apabila saya mengikuti perbicaraan, saya mendapati bahawa bukan semuanya palsu. Malah ada beberapa perkara yang diakui sendiri oleh beberapa individu yang bersangkut paut dengan YNMDB termasuk Najib Razak sebelum pilihan raya umum ke-14 tidak pernah disebut atau diceritakan kepada umum tetapi di dalam mahkamah diakui sendiri. Jadi tapi lebih daripada itu untuk kes YMDB saya tak nak sentuh sebab itu kes mahkamah. Apa yang ingin saya sampaikan di sini ialah kesedaran saya bahawa dalam kepalsuan tu Maybe 30% palsu Lepas tu saya rujuk balik kepada artikel-artikel Dan beberapa perkara yang dikatakan palsu tu Sebenarnya benar So jadi ada benar dengan palsu So dari sini kita dapat lihat Bukan hanya kepalsuan berlaku di sana Di belah Pakatan Harapan Cara Barisan Nasional cover up Juga ada unsur-unsur kepalsuan Ok tak apa Manifesto Pakatan Harapan adalah palsu. Beberapa kali selepas pilihan raya umum ke-14 saya berjuang saya berkata buku manifesto tu kita buang dan kita melihat ke hadapan. Pernah saya kata begitu. Ya. Tapi apa pun Mahade memang terang-terang secara terbuka dah beritahu. Memang buku manifesto tu adalah janji-janji yang tidak boleh dikecapi. Dan apabila dia nak tumbuhkan kerajaan perpaduan dia nak kata tidak ingin rujuk balik kepada manifesto-manifesto tersebut maknanya dia mengaku bahawa benda itu tidak boleh dicapai so it takes a great man to admit bahawa benda ni tidak boleh dicapai dan berapa kali dia dah lakukan benda ni tidak pernah disebut oleh DAP benda ni tidak pernah disebut oleh PKR benda ni tidak pernah disebut oleh Amanah tapi Tun Dr. Mahathir secara terbuka beritahu bahawa memang benda tu tidak boleh dikecapi Dan setahu saya Sebahagian besar manifesto tu adalah dirangka oleh DAP Termasuk bahagian-bahagian yang melibatkan tol Bahagian-bahagian melibatkan yang ini percuma, yang itu percuma sebab DAP punya prinsip pada ketika itu ialah Just write anything you want, tulis apa sahaja asalkan kita menang. Okay, okay, kepalsuan. Tapi sekarang apa yang sedang berlaku Ialah satu tahap kepalsuan yang bila saya rujuk balik apa ke, uh, kepalsuan yang berlaku ketika pakatan harapan tu, yang itu hanya remeh. Di sini adalah satu tahap kepalsuan yang melibatkan unsur perkauman Contohnya kemasukan Saya dah ulang dan saya akan ulang Kemasukan berpuluh-puluh ribu Malah beratus-ratus ribu Warga Cina yang diberi IC okay. Ini satu kepalsuan Dan saya ulang Saya dah buat laporan polis Dan saya pernah meminta pegawai polis Pegawai penyiasat Tolonglah rujuk kepada benda ni Dan siasatlah sumber-sumber sahih di dari media sosial mana perkara ini diungkit mula-mula diterbitkan disebabkan ini adalah palsu. Dan satu agensi kerajaan yang bersangkut paut dengan isu-isu berkaitan dengan kemasukan warga asing ini pun ada buat laporan polis berhubung perkara yang sama. Dan saya difahamkan laporan itu kertas siasatan dia masih terbuka. Fail masih terbuka. Jadi ini sebenarnya satu kepalsuan benda tu dipetik dari angin dan dilontarkan sampai hari ini mereka mencucuk-cucuk kumpulan-kumpulan penyokong di media sosial tetapi kalau kamu lihat benarkah AMNO berani ataupun PAS berani khususnya tim A banyak yang bercakap tu pemimpin tim A berani sebelum Pakatan Harapan tumbang yang banyak bercakap yang berani bercakap ni pemimpin-pemimpin tim A Berani tak pergi buat laporan polis dengan bukti-bukti menunjukkan benda ini terjadi. Okey, mengapa tak ungkit-ungkitkan bawa isu tu secara rasmi? Sebab dakwaan berpuluh-puluh malah beratus ribu warga Cina diberi IC dalam satu skema rahsia untuk meningkatkan kewarganegaraan Chinese di negara ini palsu berlaku. Saya dah ulang, memang berlaku di sini sana pemberian IC palsu. Itu lumrah di mana-mana negara. Dan di sini pernah terjadi dan sentiasa saya rasa akan terjadi. Tetapi dari satu dari segi satu effort untuk mengurangkan peratus Melayu Islam dengan membawa Cina ke dalam negara ini dan memberikan IC itu satu kepalsuan yang diwar-warkan dan ditimbulkan. Dan saya pun dah beritahu ada dua tiga individu yang bersangkut paut secara tidak langsung dengan tim A memang pernah berkomunikasi dengan saya, memang pernah merujuk kepada satu artikel yang pernah saya tulis. Okey. Berkenaan dengan uh, penjualan apartmen mewah di Pulau Pinang dan pernah directly tanya kepada saya mereka nak tambah satu perenggan yang kepada artikel saya yang menyatakan bahawa Mereka dari Hong Kong dan China yang datang Untuk membeli apartmen-apartmen mewah ni Diberi IC ni Mereka nak saya endorse Terang-terang mereka cuba Menimbulkan berita palsu Menggunakan nama saya Mungkin pada hemat mereka Reggie Jesse Ritauding adalah seekor lembu Yang bodoh Yang boleh dipergunakan Sorry lah Okay Okay So Inilah caranya Berita palsu diwujudkan oleh Tim A Ataupun kumpulan-kumpulan yang berkaitan Dengan Tim A ha, Saya tidak tahu sama ada mereka dapat uh, Arahan dari Tim A Tetapi yang saya tahu tim, Ada satu dua pemimpin dari Tim A Memang ada menaja banyak kumpulan Sama ada di media sosial Ataupun NGO-NGO Atau organisasi-organisasi yang tidak berdaftar Dan mereka ni Yang ditaja ni apa yang mereka buat ialah mereka sengaja menimbulkan atau mencetuskan persoalan dalam bentuk persoalan. So, berpura-pura bertanya. Satu benda yang sensitif contohnya kemasukan ramai warga China dan diberi IC agar mencetus kemarahan. Secara tidak langsung mencucuk jarum kebencian supaya secara otomatik orang-orang yang langgani sama ada page-page grup-grup uh, atau uh, di media sosial akan teruja dan sendiri mengeluarkan berita palsu seolah-olah benda itu berlaku. Ha, begitulah mereka menularkan berita palsu. Ha, kemasukan berpuluh-puluh atau beribu-ribu warga China yang diberi IC. Palsu. Okey. Uh, banyak lagi lah Banyak lagi Banyak lagi berita palsu Okey kononnya Tun di bawah pengaruh DAP semalam, kalau rujuk ah di bawah ada link kepada sidang saya semalam kalau Tun kononnya Tun adalah di bawah kawalan DAP yang akhirnya menubuhkan kumpulan bebas kuasa ketiga bersama warisan dan terang-terang beritahu bahawa kami tidak terbabit dengan DAP dan Amanah ataupun Pakatan Harapan ialah Tun Dr. Mahathir Mohamad yang tubuhkan kumpulan bebas kuasa ketiga bersama warisan dan secara langsung menolak pencalonan Datuk Seri Anwar Ibrahim secara terbuka sebagai calon Perdana Menteri Malaysia ke-9 ialah Tun Dr. Mahathir Mohamad dan inilah yang dikehendaki oleh masyarakat Melayu Islam lepas ini kalau Tun nak bekerjasama dengan DAP secara tidak langsung that is his wish tetapi dia dengan kumpulan dia menunjukkan nombor satu kononnya dia dikawal oleh DAP adalah berita palsu. Nombor dua, kononnya dia memerlukan DAP amanah dan Ahmad Ibrahim untuk menang pilihan raya umum ke-15 adalah berita palsu. Ha, inilah masalahnya dengan buat pentaksub. Percaya, percaya, percaya. Salah seorang pemimpin yang terlibat dengan buat live dan sebagainya ha, untuk cuba mempengaruhi Orang Dengan kononnya lah uh, Dia punya intel yang dia ada maklumat yang tidak pernah betul lah Individu ini adalah bekas Ali Amno yang dipecat Pernah memfitnah saya kon Kononnya saya menerima RM50,000 Daripada Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Amidi Yang saya tak pernah jumpa Yang saya tak kenal okay? Begitu saja dia lempar fitnah Jadi untuk membuktikan kepada rakyat bahawa kamu sedang diperbodohkan benda kecil itu saya buat laporan polis dan saya turut dipahamkan fail itu masih terbuka maknanya anytime pemimpin tersebut atau Zahid sendiri atau kedua-dua mereka dan termasuk saya boleh disiasat untuk menunjuk membuktikan kesahihan sama ada benar atau tidak saya menerima RM50,000 daripada Zahid Hamidi yang saya tak kenal dan tak pernah jumpa saya yang ambil inisiatif buat report tu kemudian pemimpin ni jadi terketa-keta Kemudian dia buat satu sidang Dia beritahu tiba-tiba Sebenarnya maklumat tu Dia mengaku saya terima daripada seorang yang pernah bersama dengan Regi Jesse Yang beritahu saya Maknanya Tukang kebun yang sebelah jalan tu Boleh datang, boleh beri dia satu maklumat Dan dia boleh ambil maklumat tu sebagai Betul Asalkan ianya adalah maklumat yang mampu Mencala image Lawan dia Dan dia boleh lontar Begitu sahaja Inilah Yang korang Buat pentasup hari-hari Duduk, dengar ha. Jadi mereka banyak Memainkan persepsi Contohnya live mereka Saya ajar sedikit kepada kamu Live saya Dulu Penonton Boleh sampai 100 ribu 200 ribu Sebenarnya itu helah Apabila kita masuk Grup Facebook Dalam satu grup Kalau live tu saya kongsi 10 kali. Maka kalau seorang melihat Facebook itu, dia scroll bawah. Facebook akan catat bahawa 10 orang telah lihat. Jadi begitulah mereka buat, mereka pergi itulah satu-satu grup sampai 10 kali kau scroll bawah grup tu pernah lihat kan? Ha, jangan jangan kata saya tipu. Kau orang sendiri pernah lihat benda ni. Bila scroll bawah, oh, nampak nampak video sama, video sama, video sama. Jadi mungkin penonton mereka 10,000, 20,000 jadi mereka timbulkan persepsi bahawa mereka tu hebat Ada 100 ribu, 200 ribu Saya berhenti melakukan perkara tu Sebab saya nak apa yang dilihat tu genuine viewers Okay ha, So jangan mudah terberdaya dengan lembu-lembu ni Sampah-sampah ni I don't know what's their problem lah ha, Mereka ni semua buat ditaja ha, Mungkin mereka terlebih makan lobak ke sebab saya tahu lobak tu dari segi kesihatan tu memang baik untuk kesihatan tetapi dalam politik tu kalau kita makan terlebih lobak tu kita jadi otak lobak okey ha kemudian menghina syahadah ha menghina syahadah hmm pemimpin tu tahu sebenarnya saya dah bersyahadah ada satu video 2018 yang ditonton oleh beratus ribu orang di mana saya disyadahkan kali, kali pertama saya disyadahkan sebenarnya tahun 2008 di Kampung Kastam Pulau Pinang yang itu saya lakukan depan kamera tu kali ketiga jadi dia main technicality sebab dalam Islam tu apabila kita dah syahadah tu kita saudara baru Islam okey ha, 2018 saya lakukan depan kamera beratus ribu orang dah tengok Kemudian dia berpura-pura ha, Dia dia hina syahadah Dengan menghina Oh Regi Jesse ni dia banggali bukan Muslim Dan Akhirnya dia mengaku Sebab saya bersyahadah sekali lagi depan kamera Akhirnya dia mengaku Alhamdulillah Regi dah masuk Islam Dia macam saudara baru Mesej saya Saya dah sampaikan lah kepada pemimpin tersebut Bahawa rasanya, Seorang yang menghina syahadah Berperangai sebe sebegini Adalah orang yang jijik dan saya anggap lebih rendah dari syirik dan inilah orang duk mendengar dan memuja. Okey. Dengarlah kau orang. Ha? dengarlah kau orang kelentong-kelentong yang keluar dari mulut dia contohnya Mahathir akan masuk lock up tidak lama lagi. Jadi tak? Jadi tak? Hari tu nak kata dalam beberapa hari lagi je Syed Saddiq nak kena. Lepas ni saya, dia kena saya tak tahulah tapi jadi tak? Tak jadi ya. Baik. Ini bapak-bapak kelentong tim A. Okey bapak-bapak kelentong tim A dan saranan saya kepada masyarakat umum kurangkan makan lobak kalau nak masuk arena politik ok jadi kemudiannya ada satu lagi penonton tanya kepada saya hmm, tim A dengan tim B ni bukan ada dari dulu lagi yes masa zaman Mahathir dulu ada tim A tim B iaitu satu tim Razali Hamzah satu tim Tun Dr. Mahathir Muhammad tim A dan tim B yang berlaku lah ni bukan sama dengan tim A dan tim B yang berlaku zaman tu. Tim A lah ni adalah tim Datuk Seri Najib Tun Razak versus tim sepupu dia iaitu Datuk Seri Hishamuddin Hussein. Dan tim Datuk Seri Hishamuddin Hussein sebenarnya adalah majoriti dan mendapat majoriti sokongan dalam AMNO. Tim Datuk Seri Najib Tun Razak atau tim A adalah minoriti dan mendapat sokongan minoriti dalam AMNO. Dari segi ahli parlimen hanya mendapat 9 sokongan 9 ahli parlimen tegar termasuk Bong Mokhtar, termasuk Tajuddin termasuk Anwar Musa ha, ada yang cuba timbulkan bahawa Anwar Musa adalah orang Zahid orang Zahid ke, bukan orang Zahid ke tetapi untuk tujuan pencaturan ini dia adalah bersama tim A because Anwar is an opportunist Anwar Musa dan beberapa individu lain ha, di Selangor pun ada tim A dengan tim B dia di Sabah pun ada tim A dengan tim B dia I'm lah ha. Saya cerita UMNO Di Johor pun ada tim A, tim B dia okay. Di peringkat yang saya cerita ni peringkat nasional Ada tim A, tim B Dan di dalam tim A dah mula berlaku keretakan ha, Ini terbaru, saya belum pernah beritahu Terbaru dah mula berlaku keretakan Because ada juga pemimpin yang dah mula rasakan Bahawa strategi-strategi yang dibawa oleh tim A Tim A ni pada asal dia, dia sepatutnya dah lama dah Dia Sabotaj yang saya dipahamkan Dia keluar Ahli-ahli parlimen dia keluar dari Perikatan Nasional Dan tumbangkan Perikatan Nasional untuk cutuskan pilihan Raya Umum ke-15 Tetapi disebabkan berlaku Perpecahan-perpecahan dalam undi Melayu-Islam Disebabkan tindak tanduk Tim A sendiri Iaitu cara mereka uh, Layan PPBM yang mereka sangka Orang Melayu-Islam Takkan nampak, tapi orang Melayu-Islam nampak Dan undi berpecah Grassroots orang tak puas hati mereka sangka kalau tak daftarkan muafakat nasional disebabkan MCA orang Melayu Islam boleh terima asalkan kita war-warkan sahaja muafakat nasional muafakat nasional mereka sangka orang Melayu Islam takkan berfikir jauh oh di pilihan raya nak pakai bendera apa nak pakai logo apa mereka tersalah sangka itu dah jadi satu bahan kontroversi sekarang okey ada pula yang cuba defend tim A di dalam komen dia kata oh sebenarnya muafakat nasional adalah satu kesefahaman minta tolonglah jangan perbodohkan rakyat lagi kesefahaman ke tak kesefahaman kalau dah declare nak bermuafakat menerusi satu gabungan muafakat nasional persoalan saya kekal sama mengapa tidak daftarkan mengapa tidak bertanding di pilihan raya umum ke-15 di bawah banner muafakat nasional kalau ye pun tak nak barisan nasional sebab hakikatnya Barisan Nasional nak status quo iaitu dia nak kembali seperti sediakala seperti sebelum pilihan raya umum ke-14 dia tiada niat pun untuk jangka panjang untuk bersama PAS ataupun PPBM secara rasmi secara tidak rasmi yes okey so ini semua penipuan-penipuan kepalsuan-kepalsuan yang makin terselah jadi disebabkan itu ada kesedaran di dalam tim A bahawa rancangan-rancangan ini tidak berjaya sebab itulah ramai ahli pen, uh, tim A tidak jadi untuk keluar dari Pakatan Harapan untuk tumbangkan kerajaan pimpinan Pakatan uh, Perikatan Nasional dan kalau dulu satu dua pemimpin tim A termasuk penaung tim A beria-ia nak mencabar kalau berani uh, cetuskanlah pilihan raya bubarkanlah parlimen tapi akhirnya bila Tok Mat Hassan sendiri mencadangkan atau mencabar agar parlimen dibubarkan ahli tim A lah yang membangkang iaitu Anwar Musa oh itu pendapat Tok Mat jadi inilah uh, dalam bahasa pasar minta maaf ya saya tak pernah gunakan bahasa pasar ni dalam dalam sidang-sidang uh, saya ini buat pertama kali ya minta maaf ya tapi ini deskripsi yang paling baik lah pada ketika itulah telok Anwar Musa kecut uh, terus terang minta maaf lah kecut kecut telok ok uh, sebab Sebenarnya, itu hanya retorik sahaja. Mereka sebenarnya tidak bersedia lagi untuk pilihan raya umum ke-15 disebabkan banyak pencaturan yang masih belum dibuat oleh Tim A. Okay? So, inilah antara beberapa perkara yang anda perlu tahu berkenaan kepalsuan-kepalsuan termasuk berita palsu yang berlaku di dalam UMNO. Dan... Uh, benda ni berdasarkan Dua soalan yang disampaikan Kepada saya uh, Dan ingin saya tambah di sini Bahawa um, Berpandu kepada Sokongan saya terhadap Tun Dr. Mahathir Muhammad Yang dah tiga kali saya lafazkan okay. Ada yang bertanya lagi Bertanya lagi uh, saya, saya tak salahkan uh, Penonton atau pendengar Sebab bertanya banyak kali Sebab benda ni ada yang terima kejutan ada yang tanya lagi. Ah uh, mengapa uh, Tun mengapa tak pilih orang lain macam Razalih ke apa? Uh, benda ni saya akan rungkai sedikit demi sedikit. Itu saya janjikan. Saya dah kata saya bukannya orang yang lontar satu benda untuk timbulkan persepsi kemudian tidak memberi penjelasan terperinci. Uh, saya dah pun dah kata bila saya kata terperinci, ianya terperinci. Cuma nak saya nak tambah di sini, bukan hanya Tun adalah pemimpin yang benar-benar islamik bukan hanya Tun telah disalahkan ya dia yang jauhkan diri dari DAP tapi nama dia sengaja dikaitkan ha, ini adalah sebenarnya rancangan tim A yang saya akan jelaskan esok rancangan tim A untuk kaitkan nama Tun dengan DAP walhal Tun bersama dengan DAP hanya 3,5 tahun Anwar bersama DAP selama 22 tahun mengapakah nama Anwar disenyapkan Sebabnya saya dah ceritakan semalam Rujuk sidang media saya di bawah Sebab ada ejen-ejen Anwar di dalam tim A Yang beberapa kali telah berurusan dengan Anwar Untuk membentuk satu Persefahaman politik Walaupun tahu Bahawa UMNO akan terpaksa kerjasama dengan DAP dan perkara inilah sebabnya Anwar Musa pada tahun 2018, saya, tak silap saya bulan September Ketika sentimen anti-DAP memuncak, dia keluarkan satu kenyataan mengatakan Amno perlu belajar matang Mungkin perlu bekerjasama dengan DAP ha, So bukannya saya reka-reka ya, cerita ni Jadi saya akan jelaskan mengapa saya pilih Tun Dr. Mahathir Mohamad Hanya satu saya nak beritahu Di dalam Islam ni, kalau kau orang Muslim, kau orang kena percaya satu benda Saitan tu dia tidak akan datang depan diri kamu tu dalam rupa dia sebenar sebagai saitan. Dia akan datang dalam rupa malaikat. Kamu sentiasa akan diuji. Bagi saya mudah apabila ada satu insan kumpulan yang menjaja Islam, menjaja perpaduan ummah, menjaja penyatuan ummah, menjaja apa-apa prinsip rukun-rukun Islam terang-terang bagi kepentingan diri mereka sendiri Maka puak itu lebih jijik dari saya Dari golongan munafik Syirik apa pun Saya tidak boleh terima puak ini lagi Okey ha. Jadi perjuangan saya tetap Perjuangan raja, bangsa, agama, negara Dan saya mendukung perjuangan Tun Dr. Mahathir Muhammad saya percaya kepada pemimpin ini Pemimpin inilah dalam banyak-banyak pemimpin yang ada adalah ni yang boleh bawa harapan kepada satu perkembangan yang positif kepada ummah kepada masyarakat sejagat bangsa negara sehingga kita berjumpa esok jangan lupa ikuti saluran Telegram saya di bawah saluran YouTube saya assalamualaikum salam, salam sejahtera salam GBN salam Malaysia salam kuasa ketiga